Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Salam. So hari ni kita nak test kereta ni, padu tak padu. Sebab kereta ni memang padu. Jadi kita kena test lah, kan. Kereta kat belakang saya ni kita panggil apa? The Joker. The Joker, betul. The Joker S15. Jadi kalau korang nak tahu kenapa dia digelar The Joker, korang kena tengok yang video yang first lah. Tengok link kat bawah, ada video first. Tapi sekarang video ni kita nak santai-santai belanja, bang. Belanja, insyaAllah. Belanja boosting, orang cakap. Boosting lah, nak drift tak boleh. Nak drift tak boleh, Okay, okay, mana tahu dia drift nanti lah. Kita tak tahu. Okay, jom kita masuk. Jom. Ada memang style gila. Tengok rim dia kan. Kuning. Pink. Kenapa? Kenapa sebelah pun pakai wildcat ni? Okey, sebab apa? Seat standard tu bila buat orang melayang. Pemain kalau buat teksi apa? Teksi ride tak pakai ride. Pakai seat standard memang sakit lah, kena tahan kat pintu semua. Dia punya force kuat tu. So kita tukar lah sini bucket. Okey, okey, okey. Yang ni full bucket lah sebab driver senang. Lekat elok je. Tapi kan kalau korang nak tahu lebih detail lah pasal kereta ni, macam mana diorang nak follow? Okay, kalau nak follow saya dan nak tahu pasal kereta ni, pergi ke Instagram Zamil Shahir, Zamilshaher. Okay. Tu Instagram. TikTok pada Wapcar, lalu APCAR underscore Zamil, Wapcar Zamil. Okay. Kemudian kita ada Facebook fanpage jugalah, Zamil Shahir lah, keluar nama tu. Exhaust dia. Okay, exhaust ni titanium GIC muffler. Kemudian kita punya piping full HKS. Manifold custom oleh under 6 twin scroll. 3 inci full straight. So bunyi ni okey lah, tak terlalu kuat. Malangkan kalau kita rembat lah. Okay, kita try rembat lah. Rembat. Ini rembat. Dia rembat lah. Boost dia masuk 3.6, 3.4 macam tu. Full boost sebab dia twin scroll. So all the way sampailah hujung. Atas tu dah tak ada power lah. Okay, okay, okay. So memang kereta ni kira cakap main yang bawah lah kira. Kira tengah-tengah lah. Tengah-tengah. Respon lah. Kita fokus kat respon. Kita respon tak kejar lah power. Kita kejar respon. Ini kalau orang cucuk kat highway, orang kasi lepas je. Nah, lepas, lepas je lah malah nak cucuk. Niat mahal lah. Kesan 7, kesan 5 tak apa. Okay. Bila dekat tengah, respon senang lah nak main corner ke apa. Biasalah kan, kalau kereta-kereta drift ni, diorang common mesti nak masuk 1J ke 2J kan. Betul. So, kereta ni still maintain lagi SR20. Okay, so macam tak ada plan ke ataupun okay, dah cukup dah power dia. Okay, so, pertama kereta ni kereta underground. So kereta underground ni kita tak boleh lah nak buat macam kereta-kereta drift yang professional ke apa, yang potong belakang lah, tube frame kat depan, intercooler tak ada kadang. So kereta ni semua ada. So bagi saya SR tu dah cukup balance. Dia memang bina untuk kereta ni kan. Betul. So engineer dia dah terror lah. Engine ni pun cukup lah sebenarnya. Untuk kereta macam ni on the road street, saya rasa kalau lebih 400 power tak boleh kontrol sangat lah. 400 pun dah kira just okay lah tu. Ni 3.5 ni sedap, saya cukup rasa. So kalau 400 lebih tu banyak pula lagi kena banyak buat. Lepas tu masuk engine 6 silinder ke apa, berat depan. Berat depan kita nak kena main balik handling, nak kena adjust suspension spring lah. So corner pun lambat lah untuk kereta on the road. Lepas tu saya maintain SR20. Lagi satu maintenance murah lah, 4 silinder. Nak enough silinder, 2 piston lagi. Bukan ganda lah banyak. Okay. Selain engine kan, orang tanya juga tayar. Sebab kereta bawa main drift kan, tayar cepat habis lah kan. So tayar nak kena beli tayar mahal ke ataupun pergi je kedai tayar beli je tu? Okay, selalu orang salah faham benda ni. Okay, tayar kita beli ni semua beli kat kedai. Okay, melainkan kalau macam competition yang professional, jom beli tayar yang memang lagi great lah, macam Nova ke apa RS4 ke. Sebab jangan nak traction. Macam kita, level kita bukan professional, kita street, kita pakai tayar apa-apa je belakang. Janji ada bunga, ada grip. Grip pun kena ada juga. Kalau tak, kita drift slow, tak jalan. So tayar
Macam ni sekarang tayar belakang tayar China je sebab murah, 300 biji. Mana dapat 18 inci, 65, 300 biji. Kalau dulu-dulu mungkin satu biji tu dah 700, 400 memang koyak lah. Ni 300 boleh pejam mata lah. Lagi satu saya pun banyak cari second hand. Sebab kalau nak main shot-shot, second hand pun dah cukup lah. Okay. Dia orang ingat, oh kena tak ada bunga ke, kena tayar special. Tak ada, tayar kadang beli kat Shopee ada, Lazada ada. Tayar janji tak, oh, harga ni enggak murah beli. Tu je. Sebab lepas dia drift, dah habis dah. Inilah banyak jenis lah. Tayar tukar balik kan. So, kalau main drift sebenarnya tak perlu tayar special. Tayar apa-apa, janji dia tak ada bunga lah. Dan jangan tayar lama kan. Sebab kita pun bajet jugalah. Taklah kata bajet kau. Kita pun nak save kos mana yang perlu. So, tayar rasa dah cukup. Tak perlu kau-kau. Jalan. Tekan jalan. Tak terantuk kepala saya bang. Boleh tahan lah 40 kilo kan top. Tapi dia punya memang build kereta ni memang purposely memang untuk drift lah. Kereta ni dia sebenarnya saya build untuk jadi versatile. Mana drift boleh, time attack boleh, track day boleh, di mana boleh, auto show pun boleh. Cuma daily drive. Daily boleh kalau nak, tapi penat lah. Dengan bucket, dengan case lagi. Lepas tu miak pun 97. Parah. Parah wallet then. Kita hari-hari buat Azhar je. Tak tipu lah Azhar je. Azhar dia pun modify tau. Azhar pun modify. Itu kena feature lah. Boleh. Okay bang. Ini rasanya kalau abang pergi event kan, ataupun pergi dekat drift punya scene ke, kat track day kan, dia mesti tanya kan, bang, tak sayang kereta ke? Kereta dah lawa, dalam dah kemas macam ni, enjin dah padu, tapi bawa duk lenjan. Macam mana? Okay lah, dia macam ni lah. Kalau kita sayang kereta, kereta sayang kita balik tau. So, macam saya, memang kereta ni basah, tapi semua yang saya build, macam suspension, enjin ni dah dibina untuk ketahanan. Untuk reliability. So, bila kita dah build untuk ketahanan reliability, kita boleh lenjan. Lenjan tak risau. Tak ada nak, alamak ni kong lah, ni rosak lah, ni asyik bahal lah. So, alhamdulillah kereta ni jarang masuk workshop sebenarnya. Daripada towing, kita drive kalau pergi workshop ada apa-apa hal, kebanyakannya wear and tear, tak upgrade. So bila kita build kereta tu untuk ketahanan reliability, sebab tu saya tak kejar power, tak kejar engine 1J, sebab tu boleh tahan lama. Power tak tinggi, 3.5 tu kira untuk SR yang boleh pergi 400, 500, 600, tengok mod mana pun boleh. Tapi 3.5 boleh jalan lagi, sebab engine pun block standard. Head pun ada barang sikit je, yang semua yang bolt on. Tak ada barang yang kena custom. Semua barang boleh beli. Tapi saya rasa dia punya konsep dia mudah je. Kita enjoy the car bang. Lagi satu, kalau orang tanya kenapa bunyi EO-EO tu, okay, yang bunyi EO tu kalau dengar, itu adalah bushing daripada subframe. Saya dah tukar PU. So PU ni lama-lama kena grease balik. Bila grease habis, bunyi lah EO tu. Tapi dia tak affect performance, bunyi je lah. Tu nanti nak settle. Tak grease balik, dia jadi okay lah, senyap lah. Senyap balik. So ingat ni bunyi EO ni apa bang? Ada buat hal tu? Tak ada. Adab ke? Okay. So macam mana pula dengan parts? Okay, dari segi parts, kereta Jepun one thing best. Banyak share dengan model lain. Ni share dengan Skyline, Fair Lady, Laurel dan model-model lain. Macam door hinge kereta ni sama dengan R35. Saya beli lah R35 nya, lagi murah. Sebab apa? Barang baru. Beli CVR nya mahal, beli lah R35 nya. Macam brake ni, Brembo, Fair Lady. Beli lah half cut nya, masuk Fair Lady. Dan kereta ni sebab masih lagi digunapakai untuk event, competition dan proven dan menang championship. Setiap tahun mesti ada menang pakai CVR nya. So orang akan develop parts. Bila develop parts, maknanya tak perlu risau, tengok bajet. Nak tak cukup bajet, second hand ada. Kalau nak baru, bajet juga China ada, Taiwan ada. China Taiwan sekarang pun dah okey dah. Lepas tu kalau ada duit lebih sikit, ambil elok lah. Tengok anda boleh stretch bajet dari rendah ke tinggi. Dan tengok keperluan lah. Macam ni pun banyak, ada barang second hand banyak juga. Tak something yang baru, mana yang boleh pakai beli. Boleh pakai-pakai lah. Save cost. So barang jangan risau, boleh order online. Half cut pun ada, yang pun ada. Cuma yelah, barang sekadar mahal lah sebab US pun nak kereta ni. Selain R34 kan, kita pun pening kat, aduh barang mahal. Saya baik dia tak terima. Okay.
dia. Sedap lah. Syahdu S20 ni. Tapi serius lah. Dia punya setup kereta ni, saya duduk dalam tak rasa macam kereta ni keras sangat. Ha, relax kan. Oh, steady. Ni lah special suspension F-tune. So F-tune ni buatan tempatan. Dia punya tune ikut jalan tempatan. Daripada tengok aja ada banyak spring ke adjustable ke apa. Sebab saya F-tune dah sponsor kereta ni. Setup pun saya punya setup, saya bagi. Dan setup ni kalau korang beli untuk Silvia memang ada setup saya. Boleh dapat. Tak ada rahsia-rahsia, tak ada. Saya tak suka berhasil sangat, saya share lah. Sebab kereta global, orang tahu boleh cari parts. So dan dengan yang paling penting sekali, balance lah. Dia punya setup pun tak terlalu keras, tak terlalu lembut. Dan setup ni pernah menang event, pernah track day, pernah toge. Proven. Jadi lepas tu kita, macam saya lah, saya percaya dari balance. Konsep balance tu penting. Balance tu penting lah. Terlalu over pun tak guna. Terlalu keras, macam ni jalan je. Yelah. Ni rekod video pun relax je. Tapi yelah, macam betul lah. Macam bagi saya, kita buat kereta, kita mesti enjoy dia. Kita betul. Mesti sebenarnya kita kena belasah dia. Kereta macam saya beli kereta ni memang plan je nak belasah. Dulu beli macam kita nak belasah kereta ni. Tapi kita jaga. Kita buat dia cantik-cantik, buat style. Sebab apa, bila style kita pun rasa tengok, oh shock lah kereta ni. Betul. Itulah bila lepas parking, kita nak lepas jalan ke depan, mesti nak kena toleh belakang. Parking duduk menung je nak kereta. Macam lawak je. Sebab bagi saya, kita main kereta ni ialah ekspresi diri kita. Individualism kita panggil. Bagi saya lah. Kereta ni ialah blank canvas. Kita nak buat apa boleh. Tak buat macam mana, stance ke, rendah ke, tinggi ke, off-road ke apa. Style masing-masing. Bagi saya, ini adalah personality saya. So apa yang anda lihat ni, inilah saya. Inilah karakter dia. Karakter dia. Saya pun saya suka lawak agak kan. Tapi kalau serius nampak relax. Itulah nama dia, Joker. Tersakiti So overall, kereta ni memang nice lah. Memang luar cantik, dalam kemas. Aircon ada. Tak ada buka aircon ada, sejuk. Kalau korang nak tahu lebih detail, nak tanya pasal kereta ni ke, mungkin ada part-part yang mungkin korang teringin ke, yang mungkin setup-setup sebelum ni ke, korang boleh follow dia dekat social media. Tadi saya letak dekat Instagram, Facebook, TikTok. Lepas tu jangan lupa tengok yang video yang first, dia cerita sejarah kereta ni. Terima kasih support. Alright. Terima kasih. So kita jumpa lagi di next video. Alright. Total drift next, tadi. Next car dia Azza baru. Ini Azza baru. 002. Betul. Dengan apa, dah load dah. Dengan F2 lagi. Special. Yang penting kereta dia padu. So kita nak bagi stiker padu. Baik. So kereta padu kena pakai stiker padu. Terima kasih, approve. Alright. Okay, so kalau siapa-siapa nak dapatkan Little Joe Gallery kereta yang second edition, boleh tengok dekat TikTok ke, dekat Shopee ke. Ni pun kita nak kasih juga. Terima kasih. Terima kasih Pekin. Alright. Okay. So kita jumpa lagi. Kalau ada kereta-kereta yang best, korang boleh DM GK. Kita tengok, kita deal, kita shoot. Tapi saya shoot dekat Putrajaya. Boleh. Okay, bye-bye. Jumpa lagi.